Kementerian Pendidikan Malaysia KPM akan meneliti punca 14,858 calon yang tidak hadir bagi peperiksaan sijil peperiksaan Malaysia SPM 2022. Menterinya Fadlina Siddiq berkata pihaknya sedang meneliti data ketidakhadiran calon sekaligus mencari mekanisme sewajarnya bagi menyelesaikan masalah tersebut. Berdasarkan laporan media tempatan, jumlah berkenaan mewakili 3.8% daripada 388,832 calon baharu SPM 2022 yang menduduki peperiksaan. Justru pihaknya percaya terdapat banyak faktor dan punca yang mengakibatkan pelajar terlibat tidak hadir menduduki peperiksaan SPM pada tahun lepas. Beliau berharap kementeriannya diberi masa untuk meneliti perkara ini sekaligus membuat intervensi sewajarnya bagi menyelesaikan isu ketidakhadiran calon SPM berkenaan. Untuk rekod, calon yang tidak hadir pada tahun 2021 seramai 10,681 orang. Jumlah itu adalah 2.7% daripada angka calon berdaftar iaitu 392,837 calon. Sementara itu, faktor ekonomi iaitu terpaksa berkorban membantu keluarga selepas terkesan pandemik COVID-19 diakini menjadi punca ramai pelajar kini mencari pendapatan sendiri demi kelangsungan hidup. Malah pakar Akademi Universiti Teknologi MARA UiTM, Profesor Madya Dr. Suryani Arifin berpendapat perubahan semasa juga menyebabkan minat pelajar menyambung pengajian kian luntur, termasuk terpengaruh sentimen punyai sijil tidak menjamin punyai sumber pendapatan yang tinggi. Kita melihat kepada pelajar-pelajar ini ada sentimen di mana kalau kita lihat di Twitter dan Facebook tidak perlu ada sijil untuk mendapatkan sumber pendapatan yang tinggi. Melihat kepada sentimen, ada degree, ada diploma, ada sijil, mereka tidak pasti lagi untuk mereka mendapat pekerjaan menggunakan sijil atau diploma tersebut. Beliau yang juga merupakan pengarah pembangunan akademik Pejabat Timbalan Naib Chancellor UiTM juga tidak menolak faktor kesihatan terkesan pandemik mendorong pertambahan bilangan calon yang enggan menduduki SPM. Untuk itu, peranan ibu bapa, pihak sekolah sangat diperlukan untuk membantu membendung masalah ini selain campur tangan pelbagai agensi terlibat.